Hidup saya berubah dalam sekelip mata, dari biasa kepada penuh rahasia. Halo, nama saya Noraini, saya berumur 53 tahun. Hidup saya sebelum ini seperti rutin sebuah desa kecil di Kuala Kangsar. Bangun pagi, minum secawan kopi O, menyiram bunga di beranda kayu rumah warisan nenek moyang, dan menunggu suami saya, Harun, pulang dari berjalan pagi di tepi Sungai Perak. Namun minggu itu, Harun berkata dia perlu ke sebuah resort spa di Langkawi, katanya untuk mendapatkan udara laut dan rawatan urut belakang. Saya senyum, peluk dia, dan tinggalkan rumah lama kami, yang beralaskan jubin pecah dan bau kayu lapuk. Saya fikir minggu itu akan tenang. Saya akan membaca buku, membakar kek pisang, atau mungkin melawat jiran-jiran sebelah rumah untuk minum teh tarik. Saya pakai baju kurung tradisional biru muda yang ringan dan kasut selipar kulit dengan tali yang melingkar di pergelangan kaki. Saya suka kasut itu karena ia menyerlahkan kaki walaupun usia saya sudah melebihi 50. Rambut saya ikat kemas ke belakang dan saya duduk di kerusi rotan lama, merancang untuk berehat, tapi ketenangan itu tidak bertahan lama. Tiba-tiba, telepon saya berdering. Itu dari anak perempuan saya, Siti. Suaranya pecah, penuh tangisan. Mak, saya dah tak tahu nak buat apa. Kami baru pindah ke rumah lama di pinggir bandar Kuala Lumpur dan semuanya bersepah. Suami saya, Azlan, tengah kerja di bengkel. Saya tak mampu buat sorang-sorang. Tolonglah datang, Mak. Hati saya tersentuh. Seorang ibu tiada masa untuk berehat dari menjadi ibu. Saya tutup oven, tukar baju kurung ke seluar jeans ketat dan blaus putih yang selalu buat saya rasa anggun walaupun sederhana. Saya sarungkan kasut wedges yang nampak manis dan ambil beg tangan lama saya, kemudian bergerak menuju ke kawasan perbukitan yang dipenuhi pokok-pokok zaitun yang menjulang tinggi, di mana bau daun rosemary dan buah zaitun menyambut saya. Rumah itu dikelilingi pokok zaitun tua yang gagah. Matahari pagi memancar ke dinding putih rumah, membentuk pantulan emas. Di sana berdiri dia, Azlan, menantu saya, tinggi, berotot dengan tangan kasar hasil kerja mekanik, memakai baju tanpa lengan yang melekat pada badan, dan keringat halus mengalir di lehernya. Bau sabun dan minyak bersih menusuk hidung saya, membingungkan perasaan saya. Saya rasa degupan jantung saya semakin laju. Terima kasih sebab datang, Mak, katanya dengan senyuman hangat. Saya tahu ini akan jadi kekacauan yang berterusan. Dia membawa saya ke ruang simpanan belakang rumah, sebuah pondok lama penuh dengan kotak, peralatan dan kenangan yang terlupa. Dia buka pintu dan bau habuk dan minyak petrol keluar seperti nafas masa lalu. Cahaya matahari menembusi celah-celah papan bumbung, mencipta suasana magis dan berbahaya. Saya panjat tangga untuk capai sebuah kotak di atas. Kayu itu mengeluh. Angin sepoi-sepoi mengangkat blaus saya memperlihatkan pinggang saya. Saya rasa pandangannya. Pandangan itu lebih dari sekadar melihat. Ia seperti sentuhan. Hati-hati, katanya, berdiri betul-betul di belakang saya untuk menyokong. Tangannya menyentuh belakang saya seperti rahasia yang tidak boleh didengar. Dahi saya meremang, bukan sentuhan yang lucah, tapi seolah-olah jari-jarinya membawa memori kehidupan lain, di mana dia pernah menyentuh saya. Ketika saya turun, dia terlalu dekat. Saya boleh rasa nafasnya yang hangat, atau mungkin nafas saya sendiri yang tak tahu kemana harus pergi. Awak cantik hari ini, bisiknya tanpa menoleh. Saya malu dan rasa sesuatu yang lebih bahaya. Ingin tahu, saya, Noraini, istri, ibu, nenek, wanita yang sering tidak kelihatan dalam dunia sehari-hari, tiba-tiba menjadi nyata. Azlan. Saya bisik tanpa tahu apa nak cakap. Dia tidak melangkah lebih jauh untuk melanggar peraturan, tapi juga tidak menjauh. Keintiman itu seperti cabaran, bisikan tanpa suara. Saat itu, sebahagian daripada diri saya yang saya sangka sudah mati, bangkit, meregang seperti kucing di bawah sinar matahari. Kami ke dapur untuk minum teh. Saya lap tangan dengan kain, dia tunduk ambil 2 cawan dari rak. Bajunya terangkat menampakkan kulit coklat di pinggang. Saya pandang. Tak sepatutnya, tapi saya pandang. Dan yang paling teruk saya suka. Siti sering puji awak, katanya. Dia kata awak wanita paling kuat yang dia kenal. Saya cuma ibu biasa, jawab saya. Tapi suara saya lain, lembut, seperti sutra yang jarang dipakai. Dia pandang saya seperti tak percaya. Kami kembali ke pondok. Sunyi tegang, ada sentuhan tidak sengaja, kotak yang kami angkat bersama.
Jarinya menyentuh pergelangan tangan saya, getaran merayap. Ini bukan keinginan haram, tapi kelahiran semula. Saya rasa dunia saya sudah berubah. Minggu itu terasa seperti mimpi yang sukar untuk saya bangun. Selepas pertemuan pertama dengan Azlan di ruang simpanan belakang rumah itu, saya cuba menenangkan diri dengan mengulangi bahwa semua ini hanyalah satu kekeliruan, satu percikan kecil yang tak bermakna. Namun, setiap kali saya cuba lari dari perasaan itu, ia datang kembali dengan lebih kuat, seperti ombak yang menghantam pantai tanpa henti. Saya tahu saya perlu kembali ke rutin saya, tapi hati ini sudah tidak lagi setia pada kebiasaan. Setiap pagi, saya bangun dengan rasa berat di dada. Memakai baju kurung biasa, saya sudah terasa seperti beban, jadi saya coba memilih pakaian yang lebih segar dan ringan, seperti blouse satin berwarna krim yang sering saya simpan untuk majelis-majelis istimewa. Saya pasangkan anting-anting mutiara yang diwarisi dari ibu saya, sesuatu yang membuat saya rasa lebih anggun dan sedikit berani. Kasut tumit rendah berwarna marun saya sarungkan agar langkah saya lebih yakin, walaupun jiwa saya penuh kekeliruan. Saya semburkan sedikit minyak wangi melati, bukan untuk Azlan, tapi untuk diri sendiri, untuk mencari semula rasa hidup yang hilang. Suatu pagi, saya keluar ke pasar tradisional Kuala Kangsar dengan alasan mahu membeli roti dan sayur-sayuran. Namun, langkah saya membawa saya ke gerai kraftangan yang dipenuhi dengan hasil tangan penduduk kampung, batik, anyaman, dan perhiasan perak. Di situ, di antara deretan barang-barang tersebut, saya terpandang seutas gelang perak yang kelihatan sudah lama, dengan ukiran bunga-bungaan halus yang seolah-olah bercerita tentang kisah lama. Saya sentuh gelang itu, terasa dingin dan halus, seolah-olah ia menyimpan rahasia yang saya sendiri ingin tahu. Penjualnya seorang wanita tua berkulit gelap dengan mata yang tajam dan senyuman yang penuh makna. Untuk wanita yang ingin mengingati siapa dia sebenarnya dan siapa yang boleh dia jadi semula, katanya dengan suara yang lembut tapi penuh keyakinan. Saya terkejut, nafas saya tertahan seketika. "Maaf," saya ucapkan dengan suara yang serak. Dia tertawa kecil, api dalam mata itu bukan kerana umur, tapi kerana jiwa. Tanpa berfikir panjang, saya beli gelang itu dan ikat di pergelangan tangan saya. Sejuknya terasa sampai ke tulang. Saya tahu saya sudah mulai hilang arah. Petang itu, saya kembali ke rumah lama Azlan di pinggir bandar Kuala Lumpur dengan alasan mahu membawa makanan untuk Siti. Sebenarnya saya tahu dia tiada di rumah, tapi saya mahu melihatnya, mahu merasakan aura tempat itu sekali lagi. Langit cerah, angin bertiup membawa aroma thyme dan bumi yang basah. Di laman belakang, di bawah pokok anggur yang rimbun, Azlan sedang membaiki alat dengan tangan berlumuran minyak dan kemeja lusuh yang melekat pada badannya. Wajahnya tenang seperti lelaki yang bekerja dengan tangan dan tidak perlu membuktikan apa-apa. "Noraini," katanya terkejut, menyapu tangan pada seluar yang berlumuran minyak. "Tak sangka jumpa awak hari ini." Saya membalas dengan senyuman palsu. "Saya kebetulan lalu sini bawa telur dadar yang saya buat." Senyuman itu lambat dan penuh makna, bukan sekadar terima kasih, tapi sesuatu yang saya sendiri tak dapat tafsir. Dia ajak saya duduk di beranda dengan 2 kerusi rotan dan meja besi tempah. Daun pokok zaitun berdesir perlahan, mencipta suasana yang hampir intim. Saya duduk bersila, rasa pandangannya mengikut dari hujung kasut saya hingga ke leher. Bukan pandangan kotor, tapi nyata, sangat nyata. Dia bertanya tentang gelang perak itu. "Itu nasib," jawab saya sambil main-main dengan gelang itu di pergelangan tangan. Dia pejamkan mata seolah-olah menghirup bau wangian saya dengan penuh penghayatan. Saya cuba menenangkan diri. Azlan pandang gelang itu dengan penuh rasa hormat. "Cantik pada awak." Saya rasa degupan jantung saya melonjak. Kami diam. Matahari mulai turun, mewarnai langit dengan warna jingga keemasan. Burung berkicau, angin membawa bau tanah dan minyak mesin yang bercampur menjadi satu aroma yang aneh dan memabukkan. Tiba-tiba, Azlan mengaku sesuatu yang membuat saya terdiam. "Saya tak tahu apa yang berlaku pada saya, Noraini. Sejak semalam, pikiran saya hanya tentang awak. Saya tak sepatutnya cakap, tapi saya rasa awak seperti kebangkitan dalam hidup saya." Saya pandang tangan kasar itu, tangan yang saya kenal sebagai suami anak saya. Saya teringat tangan Harun, suami saya, yang mesra tapi sudah lemah dan gemetar kerana usia.
Perasaan bersalah menyerbu, bercampur dengan sesuatu yang saya tak mahu akui. "Azlan," saya bisik, "ini gila." Dia melangkah ke arah saya, tapi tidak menyentuh, hanya bernafas dekat saya. "Katakan awak tak rasa apa-apa, saya akan pergi." Itu seperti pukulan tepat ke hati, tidak boleh dielak. Saya boleh sahaja berdusta, tapi kesunyian saya lebih kuat daripada kata-kata. Matanya menyala, tapi dia mundur, seperti lelaki yang takut pada dirinya sendiri. "Saya takkan buat apa-apa yang menyakitkan awak, tapi jangan suruh saya pura-pura tak nampak awak." Saya bangun, dada berdebar-debar. "Saya perlu pergi," saya bisik dan berlari ke kereta tanpa menoleh ke belakang. Tapi sebelum enjin hidup, saya lihat dia berdiri di pintu, kepala menunduk, genggaman tangan kuat. Dalam yang bergelut dengan sesuatu sebesar dirinya. Saya tak juga bergelut, tapi bukan perlawanan yang adil. Apabila kulit saya terbakar, walaupun dia tidak menyentuh saya. Saya memandu pulang dengan tangan menggigil. Masuk rumah, tanggalkan kasut, bersandar di dinding dan tutup mata. Rumah yang selama ini menjadi tempat perlindungan kini terasa seperti sangkar emas. Malam itu saya tidur dengan gelang di pergelangan tangan, seperti ia mengingatkan saya siapa yang saya sedang khianati dan siapa yang sedang saya temui. Saya tidak pernah kurang tidur atau gelisah seperti malam itu. Mata tertutup, tapi wajah Azlan, sentuhan di pergelangan tangan, nafas dekat saya terus bermain dalam minda saya. Saya ulang sendiri, "Noraini, kau wanita berhemah, istri setia, ibu dan nenek." Ini ya hanya percikan yang tidak bermakna. Tapi sewaktu fajar, percikan itu masih menyala, seperti bara yang tersembunyi di bawah abu. Saya bangun, pilih pakaian untuk melarikan diri dari diri sendiri. Seluar linen, blaus sutera warna krim, anting-anting mutiara yang hanya dipakai pada majelis khas, dan kasut tumit rendah warna anggur yang membuatkan saya anggun tanpa terlalu mencolok. Sembur minyak wangi melati, bukan untuk Azlan, tapi untuk rasa hidup kembali. Saya keluar ke pasar Kuala Kangsar dengan alasan mahu beli roti, tapi langkah saya membawa saya ke gerai kraftangan. Saya memegang gelang perak yang dingin itu lagi, dan tahu hidup saya tidak akan sama selepas ini. Setiap kali saya melangkah ke rumah lama anak saya, Siti, perasaan berdebar-debar tidak pernah hilang. Rumah itu terletak di pinggir bandar Kuala Lumpur, di kawasan yang dikelilingi pokok zaitun dan anggur, yang membuatkan suasananya begitu damai, seolah-olah waktu berhenti seketika di sana. Namun, di hati saya, ketenangan itu hanyalah ilusi. Ada sesuatu yang berputar-putar dalam pikiran saya, sesuatu yang saya coba elak tapi tidak berjaya. Siti sering bercerita tentang cabaran hidup mereka sejak berpindah ke rumah itu. Suaminya, Azlan, seorang mekanik yang kuat bekerja, tetapi jarang pulang awal kerana kerja yang tak menentu. Siti pula seorang wanita yang gigih, tetapi kadangkala kelihatan penat dan tertekan. Saya tahu dia memerlukan saya, dan saya bersedia untuk membantu. Tetapi semakin saya dekat, semakin saya rasa ada jarak yang tidak dapat dijelaskan antara saya dan Azlan. Suatu petang, saya membawa bekalan makanan ke rumah mereka. Cuaca cerah dengan angin sepoi-sepoi yang membawa bau daun zaitun. Di laman belakang, Azlan sedang membaiki sebuah mesin kecil. Baju tinya yang berwarna kelabu melekat pada badannya yang berpeluh. Saya cuba bertegur sapa dengan tenang, tetapi hati saya berdebar-debar. "Noraini, tak sangka jumpa mak hari ini," katanya sambil menyekat tangan yang berlumuran minyak dengan kain lap. "Saya lalu sini, bawa sedikit makanan untuk Siti," jawab saya dengan senyuman yang cuba kelihatan ikhlas. Dia mengajak saya duduk di beranda, tempat di mana daun-daun zaitun bergoyang perlahan menimbulkan bunyi yang menenangkan. Saya duduk di kerusi rotan, menyilangkan kaki dan merasakan pandangan Azlan menyusuri dari kasut saya ke leher. Pandangannya bukanlah pandangan biasa, ia penuh dengan maksud yang saya tidak fahami sepenuhnya. Dia bertanya tentang gelang perak yang saya pakai. Saya ceritakan sedikit tentang perhiasan itu, bagaimana ia membuat saya rasa seperti memegang sesuatu yang penuh misteri dan kenangan lama. Azlan memejamkan mata seolah-olah menghirup aroma minyak wangi saya dengan penuh penghayatan. Saya cuba menenangkan diri, tetapi getaran di dalam dada semakin kuat. Dia menatap gelang itu dengan penuh penghormatan dan berkata, "Gelang ini benar-benar sesuai dengan awak." Gaya rasa jantung saya berdegup kencang. Senyuman kecil terukir di bibirnya, diiringi suasana senja yang menyejukkan dan kicauan burung yang semakin merdu. Tiba-tiba, Azlan mengaku sesuatu yang saya tidak sangka.
Saya tak tahu apa yang berlaku pada saya, Noraini. Sejak semalam, pikiran saya hanya tentang awak. Saya tahu saya sepatutnya tidak berkata begitu, tapi saya rasa awak seperti kebangkitan dalam hidup saya. Saya memandang tangan kasar itu, yang saya kenali sebagai tangan suami anak saya. Dalam hati saya timbul perasaan bersalah bercampur dengan sesuatu yang saya cuba sembunyikan daripada diri sendiri. Azlan, ini semua gila. Saya bisik perlahan. Dia melangkah ke arah saya, tetapi tidak menyentuh. Nafasnya hanya berhembus dekat saya. On the way tak rasa nak apa, niat saya akan ada pergi. Kata-katanya seperti panah yang tepat mengenai hati saya. Saya boleh sahaja berdusta, tetapi diam saya lebih kuat daripada apa-apa kata-kata. Matanya menyala hangat, tapi dia mundur perlahan-lahan, seperti lelaki yang takut pada dirinya sendiri. Saya tidak akan buat apa-apa yang menyakitkan awak, tapi tolong jangan suruh saya berpura-pura tidak melihat awak. Saya bangun perlahan, dada berdebar-debar tak keruan. Saya perlu pergi sekarang, saya bisik dan berlari ke kereta tanpa menoleh. Tetapi sebelum saya memulakan enjin, saya ternampak dia berdiri di pintu rumah, kepala menunduk, genggaman tangan erat. Lelaki yang sedang berperang dengan dirinya sendiri. Saya juga berperang tetapi bukan perlawanan yang adil. Apabila Saukhlit saya terasa terbakar walaupun dia tidak menyentuh saya memandu pulang dengan tangan menggigil. Sesampainya di rumah saya tanggalkan kasut, bersandar pada dinding dan tutup mata. Rumah yang selama ini menjadi tempat perlindungan saya kini terasa seperti sangkar emas yang mengurung jiwa saya. Malam itu, saya tidur dengan gelang perak di pergelangan tangan, seolah-olah ia menjadi pengikat antara diri saya yang lama dan yang baru. Malam itu juga, saya merasai sesuatu yang belum pernah saya alami sebelum ini. Keesokan paginya saya bangun dengan perasaan yang bercampur baur, seolah-olah ada sesuatu yang baru terbuka dalam hati saya, tetapi pada masa yang sama, ada beban yang menghimpit dada. Saya cuba menenangkan fikiran dengan memulakan rutin harian saya seperti biasa, tetapi semuanya terasa kosong dan tidak bermakna. Saya memilih pakaian dengan teliti, sehelai baju kurung sutra warna krim yang lembut, dipadankan dengan selendang berwarna pastel, dan anting-anting mutiara yang diwarisi dari ibu saya. Kasut tumit rendah berwarna anggur saya sarungkan untuk menambah keyakinan, walaupun hati saya masih bergejolak. Saya keluar dari rumah dengan niat untuk menyegarkan pikiran. Jalan-jalan di sekitar Pekan Kuala Kangsar yang tenang membawa saya ke pasar tradisional yang penuh warna-warni dan bunyi riang anak-anak yang bermain. Saya berjalan perlahan, memerhati gerai-gerai yang menjual hasil kraftangan tempatan, seperti batik, anyaman, dan perhiasan perak yang cantik. Di antara semua itu, mata saya tertumpu pada sebuah gerai kecil yang mempamerkan gelang perak dengan ukiran bunga-bungaan halus, hampir sama seperti gelang yang saya pakai. Penjualnya seorang wanita tua dengan mata yang tajam dan senyuman misteri. Dia menatap saya dengan penuh makna dan berkata, untuk wanita yang ingin mengingati siapa dirinya dan siapa yang boleh dia jadi semula. Saya terkejut, nafas saya terhenti seketika. Maaf, saya balas dengan suara serak. Dan dia ketawa kecil lebih nus happy berdap dalam masa itu bukanlah kerana umur tapi kerana jiwa. Saya terasa seolah-olah gelang itu bukan sekadar perhiasan, tetapi sebuah kunci kepada rahsia lama yang tersembunyi dalam diri saya. Tanpa berfikir panjang, saya membeli gelang itu dan mengikatnya di pergelangan tangan. Sejuknya gelang itu seperti meresap ke dalam tulang saya, menandakan permulaan sesuatu yang baru dan tidak dapat saya elakkan. Petang itu, saya kembali ke rumah Siti dengan alasan membawa makanan, walaupun saya tahu dia tidak akan di rumah kerana kerja. Saya mahu melihat Azlan sekali lagi, merasai kehadiran yang selama ini mengganggu jiwa saya. Langit cerah, angin membawa bau thyme dan tanah basah selepas hujan. Di halaman belakang, di bawah pokok anggur yang rimbun, Azlan sedang membaiki sebuah alat, memakai baju teh kelabu yang melekat pada badan berpeluhnya. Saya melangkah ke arah dia dengan hati yang berdebar. Dia menyambut kehadiran saya dengan senyuman yang perlahan dan penuh makna. Noraini, tidak sangka jumpa mak hari ini, katanya sambil menyeka tangan dengan kain lap. Saya membalas dengan senyuman yang cuba saya jaga agar tidak menunjukkan kegelisahan. Saya lalu sini, bawa sedikit makanan untuk Siti. Dia mengajak saya duduk di beranda, di mana daun-daun zaitun bergoyang perlahan, mencipta suasana yang begitu intim dan tenang. Saya duduk di kerusi rotan, menyilangkan kaki dan merasakan pandangan Azlan menyusuri tubuh saya dari kaki hingga ke leher.
Pandangannya bukan hanya sekadar melihat, tapi penuh dengan perasaan yang saya tidak mampu tafsirkan. Dia bertanya tentang gelang perak yang saya pakai, dan saya ceritakan sedikit tentangnya, tentang bagaimana gelang itu membuat saya rasa seperti memegang sebuah rahsia yang tersembunyi dalam masa. Azlan memejamkan mata seolah-olah menghirup aroma minyak wangi saya dengan penuh penghayatan. Saya cuba menenangkan diri, tetapi getaran dalam dada saya semakin kuat, semakin sukar untuk saya nafikan. Tali gelang itu benar-benar bersinar pada awak, katanya perlahan. Jantung saya berdegup kencang. Senyuman kecil terukir di wajahnya, diiringi cahaya senja yang mula mewarnai langit dengan warna jingga keemasan. Burung bunga-burung meberek angin membawa bau tanah dan minyak mesin yang bercampur menjadi satu aroma yang memabukkan dan berbahaya. Kemudian Azlan mengaku sesuatu yang membuat saya terdiam. Saya tidak tahu apa yang telah berlaku pada saya, Noraini. Sejak semalam, pikiran saya hanya tertumpu pada awak. Saya tahu saya tidak sepatutnya kata begitu, tapi awak seperti kebangkitan dalam hidup saya. Saya memandang tangan kasar itu, tangan yang saya kenal sebagai tangan suami anak saya. Perasaan bersalah dan sesuatu yang saya cuba sembunyikan bercampur menjadi satu. Azlan, ini semua tidak masuk akal, bisik saya perlahan. Dia melangkah ke arah saya, tetapi tidak menyentuh. Nafasnya hanya berhembus dekat saya. Katakan awak tidak rasa apa-apa, saya akan pergi. Kata-katanya seperti panah tepat menembusi hati saya. Saya boleh berdusta, tapi diam saya lebih kuat daripada kata-kata. Matanya menyala, tapi dia mundur perlahan, seperti lelaki yang takut pada dirinya sendiri. Saya tidak akan buat apa-apa yang menyakitkan awak, tapi jangan suruh saya pura-pura tidak nampak awak. Saya bangun perlahan, dada berdebar tidak tentu arah. Saya perlu pergi, bisik saya dan berlari ke kereta tanpa menoleh ke belakang. Sebelum enjin dihidupkan, saya ternampak dia berdiri di pintu rumah, kepala menunduk, genggaman tangan erat, lelaki yang sedang bergelut dengan dirinya sendiri. Saya juga berjuang, tapi bukan perlawanan yang adil. Apabila kulit saya terasa terbakar, walaupun dia tidak menyentuh saya. Saya memandu pulang dengan tangan yang menggigil. Sampai di rumah, saya tanggalkan kasut, bersandar pada dinding dan tutup mata. Rumah yang selama ini menjadi tempat perlindungan saya kini terasa seperti sangkar emas yang mengurung jiwa. Malam itu, saya tidur dengan gelang perak di pergelangan tangan, seolah-olah ia menjadi pengikat antara diri lama dan diri baru. Malam itu juga saya merasakan sesuatu yang belum pernah saya alami sebelum ini. Malam itu, tidur saya tidak pernah sebegitu gelisah. Gelang perak di pergelangan tangan saya berkilau samar dalam cahaya lampu bilik yang redup, seolah-olah memancarkan aura rahsia yang saya sendiri tidak fahami sepenuhnya. Mata saya tertutup, tetapi bayangan Azlan terus bermain di minda, senyumannya, sentuhannya yang tidak pernah benar-benar berlaku, dan kata-kata yang menusuk hati. Saya bertanya pada diri sendiri, apakah ini hanya satu ilusi atau permulaan sesuatu yang lebih rumit dan berbahaya? Keesokan paginya, saya bangun dengan perasaan berat dan putus asa. Saya cuba berlagak seperti biasa, tetapi hati saya berdebar-debar setiap kali teringat akan malam tadi. Saya teruskan rutin harian dengan menyiram bunga di beranda kayu rumah saya di Kuala Kangsar. Namun tangan saya bergetar ketika memegang penyembur air dan pikiran saya melayang jauh ke rumah anak saya, ke tempat di mana segala-galanya mula berubah. Saya tahu saya tidak boleh lari dari perasaan ini, walaupun saya cuba sedaya upaya. Beberapa hari berikutnya, saya cuba kembali ke kehidupan saya yang biasa, memasak, membaca novel lama, menjahit baju kurung untuk cucu saya, dan melawat jiran-jiran untuk minum petang. Namun, setiap kali saya melangkah ke pasar atau berjalan di taman, saya merasakan sesuatu yang memanggil saya kembali ke rumah anak saya, ke dalam dunia yang saya cuba hindari. Saya sering memeriksa gelang perak di pergelangan tangan saya, seolah-olah ia adalah satu-satunya yang menghubungkan saya dengan perasaan yang sedang membara dalam diri. Pada suatu petang yang tenang, saya menerima panggilan telepon dari Siti. Suaranya lembut, tetapi ada keletihan yang jelas dalam nada bicaranya. Mak, Azlan tengah sibuk dengan kerja bengkel, tapi dia kata dia nak jumpa Mak. Dia kata ada perkara penting nak cakap. Hati saya berdegup kencang dan saya tahu saya tidak boleh elak lagi. Saya setuju untuk bertemu dengannya di rumah mereka keesokan harinya. Hari berikutnya, saya sampai di rumah anak saya lebih awal dari biasa.
Saya memakai baju kurung berwarna lembut dengan tudung sutra yang menutupi rambut saya dan gelang perak yang berkilau di pergelangan tangan. Saya duduk di beranda, menunggu Azlan pulang dari bengkel. Angin sepoi-sepoi membawa bau daun zaitun dan tanah basah yang menenangkan, tetapi hati saya penuh dengan kegelisahan. Azlan tiba dengan wajah penat, tetapi matanya tetap bersinar apabila melihat saya. "Noraini, terima kasih sebab sudi datang," katanya dengan suara yang tenang tapi penuh makna. Kami duduk bersama, berbual tentang kehidupan, keluarga, dan cabaran yang kami hadapi. Namun, di sebalik percakapan biasa itu, saya merasakan ketegangan yang tidak dapat disembunyikan. Ada sesuatu yang hendak dia sampaikan, sesuatu yang akan mengubah segala-galanya. Dia menarik nafas dalam-dalam, dan akhirnya berkata, "Noraini, saya tak boleh sembunyikan lagi. Saya rasa ada sesuatu yang sedang berlaku antara kita. Saya tahu ini salah, tapi saya tak boleh menafikan perasaan saya." Saya terdiam, hati saya berdebar kencang, dan air mata mula mengalir tanpa dapat saya tahan. Buat saya dukunin dan dari seteridon hidupku saya tidak akan pernah sama lagi. Saya cuba untuk menolak perasaan itu, menegaskan bahawa saya adalah isteri kepada Harun, ibu kepada Siti, dan nenek kepada cucu-cucu saya. Tetapi setiap kali saya melihat ke dalam mata Azlan, saya tahu bahawa perasaan itu tulen dan tidak dapat disangkal. Saya berada di persimpangan jalan yang penuh dengan pilihan yang sukar dan risiko yang besar. Malam itu, saya tidur dengan perasaan bercampur aduk antara cinta, kesetiaan, dan keinginan yang tidak dapat saya jelaskan. Gelang perak di pergelangan tangan saya berkilau di bawah cahaya lampu, menjadi saksi bisu kepada pergolakan jiwa yang sedang saya alami. Saya maaf, perasaan sama saya bermelans. Apa yang akan berlaku seterusnya akan menguji kekuatan dan keberanian saya sebagai seorang wanita, istri, dan ibu. Saya masih teringat betul malam itu, ketika segala-galanya berubah tanpa amaran. Selepas perbualan dengan Azlan di rumah anak saya, segala perasaan yang saya cuba pendam selama ini meledak dalam kepala dan hati saya. Saya tergamam, bingung, dan pada masa yang sama, ada rasa takut yang merayap masuk. Bagaimana mungkin saya, Noraini, seorang istri yang setia selama lebih 30 tahun, boleh terjebak dalam situasi sebegini? Namun, hati saya tidak mampu berbohong. Ada sesuatu yang telah terbangkit, sesuatu yang tidak dapat saya nafikan. Saya duduk bersendirian di ruang tamu rumah saya, memandang gelang perak yang berkilau di pergelangan tangan sambil tangan saya menggenggam erat kain baju kurung. Saya memikirkan semua yang telah berlaku, sentuhan Azlan, pandangannya yang penuh makna, bisikan yang seakan-akan membisikkan keinginan lama yang terpendam dalam diri saya. Saya berfikir, adakah ini hanya satu kelesuan sementara atau permulaan kepada sesuatu yang lebih besar dan penuh risiko? Saya terbayangkan bagaimana jika saya memberitahu Harun tentang semua ini, suami saya yang setia, yang selama ini menjadi teman hidup saya. Adakah dia akan faham? Atau akan marah dan kecewa? Kerana saya tahu, ini bukan sahaja tentang saya dan Azlan, tetapi juga tentang keluarga kami, tentang Siti, cucu-cucu kami, dan segala yang telah kami bina bersama. Bayangkan jika rahsia ini terbongkar, bagaimana nasib keluarga kami? Saya juga terfikir tentang Azlan. Dia bukan sahaja menantu saya, tetapi juga seorang lelaki yang saya hormati kerana dedikasinya kepada keluarga. Namun, kini dia berubah menjadi seseorang yang saya tidak kenali sepenuhnya. Ada sisi lembut dalam dirinya yang terdedah hanya kepada saya, tetapi juga ada bahaya yang membayangi hubungan kami. Adakah saya bersedia untuk menghadapi segala kemungkinan yang akan datang? Dalam hati saya, ada rasa bersalah yang mendalam, seperti beban yang tidak dapat saya tanggung sendirian. Saya cuba menenangkan diri dengan mengulang kata-kata bahawa ini hanya percikan kecil, bukan api yang akan membakar segala-galanya. Namun, setiap kali saya cuba menepis perasaan itu, ia kembali dengan lebih kuat, seperti ombak yang tidak pernah berhenti menghantam pantai. Saya teringat malam itu juga, ketika saya pulang ke rumah, tangan saya masih menggenggam gelang perak itu erat-erat. Saya tahu gelang itu bukan sekadar perhiasan biasa. Ia adalah simbol kepada perjalanan jiwa saya yang sedang berubah, perjalanan yang penuh dengan cabaran dan godaan. Saya bertanya pada diri sendiri, adakah saya kuat untuk terus berjalan di jalan ini, atau adakah saya akan rebah di tengah jalan? Ketika saya menulis semua ini dalam hati saya sedar satu perkara, hidup saya tidak akan sama lagi.
Saya terperangkap dalam dilema antara kesetiaan dan keinginan, antara tanggung jawab dan kebebasan. Saya tahu keputusan yang saya buat akan menentukan masa depan saya dan keluarga saya. Dan mandala keheningan sabar mas itu, saya berdoa agar diberikan kekuatan untuk menghadapi segala yang mendatang. Namun saya juga tahu satu perkara yang pasti, apa yang berlaku antara saya dan Azlan bukan sekadar satu cerita biasa. Ia adalah permulaan kepada sesuatu yang penuh rahasia, penuh risiko, dan penuh dengan cabaran yang belum saya fahami sepenuhnya. Dan saya, Noraini, berada di tengah-tengahnya, terperangkap dalam badai emosi yang tidak dapat saya elakkan. Malam itu ketika saya masih termenung memikirkan segala yang telah berlaku, telepon saya bergetar di atas meja. Mesej masuk dari nombor yang saya tidak kenali. Dengan jari yang bergetar, saya buka mesej itu. Saya tahu rahasia kamu, Noraini. Berhati-hatilah. Saya terkejut, jantung saya berdegup kencang, seolah-olah mahu melompat keluar dari dada. Siapa yang menghantar mesej ini? Bagaimana dia tahu? Saya coba bertenang, tetapi ketakutan mula merayap masuk, menguasai pikiran. Keesokan harinya, saya coba mencari jawaban. Saya berjalan ke pasar, berharap dapat bertemu dengan wanita tua yang menjual gelang perak itu. Dia mungkin tahu sesuatu. Saya pikir. Saya meninjau gerai-gerai, mencari wajah yang saya ingat, dan akhirnya saya bertemu dengannya. Matanya yang tajam menatap saya, seperti membaca segala rahasia yang tersembunyi dalam jiwa saya. Dia berkata dengan suara rendah, "Setiap rahasia ada harga, Noraini. Jangan biarkan api dalam hati membakar segala-galanya." Saya terdiam, merasakan kata-katanya seperti amaran yang berat. Saya bertanya, "Siapa yang menghantar mesej itu? Apa maksudnya?" Dia hanya tersenyum misteri dan berlalu meninggalkan saya dengan perasaan yang semakin gelisah. Malam itu, saya kembali ke rumah dengan perasaan yang bercampur baur. Saya coba menghubungi Azlan, tetapi telepon saya tidak berjawab. Saya tahu ada sesuatu yang tidak kena. Rasa cemas mula menguasai saya. Saya berjalan ke bilik dan melihat gelang perak di pergelangan tangan. Ia berkilau dalam cahaya lampu, seolah-olah memberi amaran kepada saya. Tiba-tiba, pintu rumah diketuk perlahan. Saya mendekati pintu, jantung berdegup kencang. Saya membuka pintu perlahan-lahan dan melihat seorang wanita berdiri di luar. Dia adalah jiran sebelah rumah, seorang wanita tua dengan mata yang tajam dan senyuman yang penuh makna. "Noraini, saya tahu apa yang sedang berlaku. Hati-hati dengan Azlan," katanya dengan suara yang tenang, tetapi tegas. Saya terkejut, tidak tahu apa yang harus saya katakan. Wanita itu berlalu tanpa menunggu jawaban saya, meninggalkan saya dengan perasaan takut dan bingung. Saya tahu, saya tidak lagi boleh bersembunyi di dalam kepompong saya. Rahasia saya sudah diketahui, dan ia membawa risiko yang besar. Hari-hari berikutnya penuh dengan ketegangan. Saya coba mengelak daripada berjumpa dengan Azlan, tetapi dia tetap coba menghubungi saya. Saya menerima mesej-mesej yang penuh dengan perasaan dan janji, tetapi hati saya penuh dengan kekeliruan. Saya terperangkap dalam dilema antara menjaga keluarga dan mengikut suara hati yang semakin kuat. Suatu petang ketika saya sedang duduk di beranda, saya ternampak Azlan berdiri di bawah pokok zaitun, menatap saya dengan mata yang penuh harapan dan kesedihan. Saya tahu, apa sahaja keputusan yang saya buat, ia akan mengubah hidup kami selama-lamanya. Saya memegang gelang perak di pergelangan tangan, merasakan beratnya tanggung jawab yang saya pikul. Dan saya sadar bahawa The Ken sedang berada di tengah-tengah badai yang tidak dapat saya elakkan. Badai yang akan menguji kekuatan, keberanian, dan kejujuran saya sebagai seorang wanita, istri, dan ibu. Hari-hari selepas pertemuan dengan jiran itu menjadi semakin penuh dengan ketegangan yang sukar saya gambarkan. Azlan semakin kerap menghubungi saya. Suaranya dalam panggilan telepon itu penuh dengan kerinduan dan kecemasan yang bercampur baur. Setiap kali saya coba menjauhkan diri, dia muncul dengan cara yang tidak dijangka, seolah-olah dia tahu setiap langkah saya, setiap niat saya untuk mengelak. Saya rasa seperti terperangkap dalam jaring labah-labah yang halus tapi kuat, mengikat saya tanpa saya sadar. Suatu petang, selepas pulang dari pasar, saya melihat Azlan berdiri di bawah pokok zaitun di halaman rumahnya. Mata kami bertemu, dan saya dapat melihat betapa dalamnya perasaan yang tidak terungkap di dalam matanya. Dia melangkah perlahan ke arah saya, dengan langkah yang penuh harapan dan ketulusan. "Noraini," katanya lembut,
Saya tak boleh terus hidup dengan rahasia ini. Saya mahu kita jujur, walaupun sukar. Suaranya serak, penuh emosi yang saya sendiri tidak tahu bagaimana harus saya balas. Saya cuba mengawal perasaan saya, tetapi suara hati saya semakin kuat menuntut jawapan yang jujur. Dalam hati saya tahu bahawa kami sedang berada di persimpangan yang berbahaya, di mana satu langkah salah boleh memusnahkan segalanya. Saya merasakan beban tanggungjawab yang berat, bukan hanya terhadap diri saya sendiri, tetapi juga terhadap keluarga yang saya sayangi. Namun, di saat itu juga, saya mula menyadari sesuatu yang lebih mengerikan. Ada Sturmrang yang sedang memerhatikan kami, seseorang yang tahu lebih banyak daripada yang kami sangka. Saya teringat akan mesej misteri itu, dan wajah jiran tua yang memberi amaran. Siapa sebenarnya yang mengintip hidup kami? Apakah niat sebenar mereka? Saya merasa seolah-olah kami sedang menjadi mangsa permainan yang lebih besar, permainan yang penuh dengan tipu daya dan bahaya tersembunyi. Azlan memegang tangan saya dengan lembut, dan saya dapat merasakan getaran yang sama seperti ketika kami pertama kali bertemu di ruang simpanan belakang rumah itu. Noraini, kita tidak boleh terus bersembunyi. Kita perlu hadapi semuanya bersama, katanya penuh tekad. Saya lihat ke dalam matanya, dan saya tahu bahawa dia benar-benar serius. Namun, ketakutan dan keraguan masih menguasai hati saya. Keesokan harinya, saya mendapat panggilan daripada seorang lelaki yang tidak saya kenali. Noraini, saya tahu apa yang berlaku. Jika Anda mahu keselamatan keluarga Anda, berhati-hatilah dengan setiap langkah, katanya dengan suara yang dingin dan penuh amaran sebelum menamatkan panggilan. Saya terkejut dan takut, tetapi juga tahu bahawa saya tidak boleh terus berdiam diri. Saya mula merancang langkah seterusnya, berusaha mencari jalan keluar daripada kekusutan yang semakin parah ini. Tetapi semakin saya cuba mengawal keadaan, semakin dalam saya tenggelam dalam pusaran rahsia dan ancaman yang tidak berkesudahan. Saya berada di tengah-tengah badai yang semakin ganas, dan saya tidak tahu berapa lama lagi saya mampu bertahan sebelum semuanya runtuh. Hari-hari yang berlalu seolah-olah membawa saya ke dalam pusaran badai yang semakin ganas dan tidak terkawal. Setiap saat yang saya lalui dipenuhi dengan ketegangan yang memuncak, seperti api yang membakar perlahan tapi pasti, melumat semua lapisan ketenangan yang pernah saya miliki. Rumah lama di pinggir bandar Kuala Lumpur itu kini bukan lagi tempat perlindungan, tetapi medan pertempuran di mana rahasia, dendam, dan perasaan terlarang bertarung tanpa henti. Azlan, dengan tatapan matanya yang tajam dan penuh keazaman, semakin menjadi bayangan yang sukar saya elakkan. Setiap kali dia berada berhampiran, jantung saya berdegup laju, kulit saya terasa panas, dan segala perasaan yang saya cuba pendam selama ini meledak seperti letusan gunung berapi. Sentuhannya yang lembut, senyumannya yang penuh makna, dan kata-katanya yang merayu membuatkan saya hampir hilang kawalan. Namun saya tahu bahawa hubungan kami ini bukan sekadar kisah cinta biasa. Ia adalah racun yang perlahan-lahan meracuni jiwa dan raga saya. Pada satu malam yang dingin, ketika angin bertiup kencang membawa bau tanah basah selepas hujan, Azlan datang ke rumah saya tanpa diduga. Dia berdiri di pintu dengan wajah yang penuh keletihan dan harapan yang terpendam. Noraini, saya tidak boleh terus berpura-pura. Saya mahu kita bersama, walaupun dunia menentang kita, katanya dengan suara yang hampir pecah. Saya lihat ke dalam matanya dan merasakan gelombang emosi yang tidak dapat saya tahan lagi. Tetapi pada saat yang sama, saya tahu bahawa ada kuasa yang lebih besar sedang mengintai dari bayang-bayang. Mesej ancaman yang saya terima, bisikan jiran tua yang penuh rahasia, dan panggilan misteri dari lelaki yang tidak dikenali, semua itu seperti gelombang yang saling bertembung, mencipta tsunami yang bakal memusnahkan segala-galanya. Saya berasa seperti watak dalam drama yang penuh dengan plot gelap dan takdir yang tragis. Saya cuba untuk melarikan diri, tetapi setiap langkah saya dipantau, setiap pergerakan saya diperhatikan. Saya rasa seperti burung yang terperangkap dalam sangkar emas, ingin terbang bebas tetapi terikat oleh rantai takdir. Azlan adalah racun dan penawar dalam masa yang sama, membawa kerosakan dan harapan yang bercampur menjadi satu. Malam itu, ketika kami duduk berdua di bawah sinar lampu yang malap, saya merasakan denyut nadi kehidupan saya berdegup lebih laju daripada biasa. Gelang perak di pergelangan tangan saya berkilau seperti saksi bisu kepada segala rahsia dan janji yang tidak terungkap.
Saya tahu bahwa saya sedang berdiri di tepi jurang, dan satu langkah salah boleh membawa saya jatuh ke dalam jurang kehancuran yang tidak berpenghujung. Namun, walaupun semua risiko dan bahaya yang mengintai, ada sesuatu dalam diri saya yang tidak mahu melepaskan Azlan. Saya terperangkap antara cinta dan kesetiaan, antara keinginan dan tanggung jawab. Dan dalam keheningan malam itu saya bertanya pada diri sendiri, adakah saya bersedia untuk membayar harga yang mahal untuk kebahagiaan yang sementara ini? Malam itu ketika angin dingin berhembus perlahan membawa bisikan rahasia dari pokok-pokok zaitun di halaman rumah, saya berdiri di depan cermin. Wajah saya yang dahulu saya kenali kini terasa asing, seperti bayangan seorang wanita yang sedang bergelut antara dua dunia, antara kesetiaan dan keinginan, antara kehidupan lama yang selesa dan dunia baru yang penuh dengan bahaya dan ketidakpastian. Saya mengusap gelang perak di pergelangan tangan, seolah-olah ia adalah kunci kepada segala jawaban yang saya cari dan juga beban yang saya tanggung. Hari itu, saya menerima satu message yang mengubah segalanya. Sebuah gambar, diambil dari jauh, menunjukkan saya dan Azlan berdiri di bawah hujan di tengah kebun zaitun. Tangan Azlan menyentuh lembut pipi saya, manakala bayangan seorang wanita berdiri di belakang, memerhati dengan mata yang penuh amarah. Di bawah gambar itu tertulis, tidak semua rahasia terkubur di bawah zaitun, sesuatu akan terdedah dan semuanya akan berubah. Jantung saya berdegup laju, seolah-olah mahu melepasi batas dada. Saya tahu, ini bukan lagi kisah tentang cinta yang terlarang atau godaan yang tidak terkawal. Ini adalah perang, sebuah perang yang melibatkan keluarga, maruah, dan nyawa. Saya tahu saya tidak boleh berdiam diri lagi. Saya harus membuat pilihan, memilih antara menjaga keharmonian yang sudah mulai retak atau membenarkan kebenaran keluar, walaupun ia membawa risiko kehancuran. Ketika saya melangkah keluar dari bilik, saya terlihat bayangan Azlan di tingkap, matanya penuh dengan penderitaan dan tekad yang sama seperti saya. Kami berdua tahu bahwa apa yang sedang kami alami bukan sekadar cerita biasa. Ia adalah permulaan kepada sesuatu yang jauh lebih besar dan berbahaya, sesuatu yang akan menguji keberanian, kesetiaan, dan cinta kami dalam cara yang tidak pernah kami bayangkan. Malam itu, di bawah cahaya bulan yang pucat dan bayang-bayang pokok zaitun yang bergoyang perlahan, saya berbisik pada diri sendiri, ini baru permulaan. Gelang perak itu berkilau di pergelangan tangan saya, seperti pengikat janji dan amaran yang tiada siapa mampu elakkan. Dunia saya sedang berubah, dan saya tidak tahu kemana jalan ini akan membawa saya. Apakah saya akan memilih kesetiaan kepada keluarga atau terjerumus ke dalam api cinta yang membara? Siapakah wanita di sebalik bayangan yang memerhati kami? Dan siapakah yang benar-benar mengawal permainan ini? Semua soalan ini menggantung di udara, menunggu jawaban yang hanya masa dan keberanian saya yang mampu ungkapkan. Saya, Noraini, wanita biasa dari Kuala Kangsar, kini berdiri di persimpangan jalan yang penuh misteri dan bahaya, dan saya tahu tiada jalan mudah untuk keluar dari labirin ini. Segalanya baru bermula, dan apa yang akan terjadi seterusnya akan mengubah hidup saya selamanya.